Hi brother. Hari ni nak sharekan ni Viva. Owner komplain minyak makan sangat. Owner komplain minyak makan sangat. So kita masuk komputer. Sekarang cek lah tak nyala punya. Kita cek file code. Tak ada file code. Okay, so kat sini boleh nampak apa masalah. So sekarang kat sini boleh nampak okay, yang siapa tahu ni sila komen Viva 1.0 saja. Minyak makan. Okay, yang siapa tahu ni sila komen. Ni part 1 Nanti next saya buat satu video lagi.